anda boleh memilih waktu kerja sendiri. You choose your own time lah. You nak kerja apa? Malam, siang, 3 pagi, 2 AM, 3 AM, 1 PM, 8 in the morning. It's up to you. Mana-mana yang korang suka, korang pilih je studio tu. Okay, let's write a song hari ni pukul 8 pagi. Okay? Kita suka hati kita, tak payah nak jam-jam apa. Kalau kata jam, kita record lepas jam lah. Dah habis jam baru kita pergi studio. So you get to choose your time, which is perfect. Mana ada macam tu kerja-kerja. Kalau nak pergi office kena on time, mana ada macam ikut suka hati. So kita boleh set. Producer kata datang studio pukul 10 malam. Okay, on 10 malam. So benda tu best, kita boleh pilih time kita.